kulit disimpan untuk menghadapi apa saja cobaan dan tantangan. Dan alhamdulillah kita berjaya dapat berbagai kejayaan diberikan diberi utamanya berguna dengan kejayaan dengan kita berjaya dalam perubahan hari diwajibkan dengan diri kita tewas kepada sekolah-sekolah diberi diberikan dan selama situ kita berjaya menerangi perjalanan majlis sekolah-sekolah sekolah diberi berbidang untuk berhasil untuk menghormatkan dan menghormatkan dan kesemua pemain kita berjaya mewakili time flap ni video. Time flap video. Thank you.
Terima kasih semua. Moga tayangan video tadi menyunting inspirasi buat semua yang hadir. Hadirin hadirat yang saya muliakan, marilah bersama-sama kita menyaksikan persembahan pelajar Penang School. Acara persembahan dimulakan dengan persembahan daripada pasukan pancaraga Penang School. Mereka akan mempersembahkan 6 buah lagu iaitu Fantasia Bulan Mayang, Meet the Beatles, Say Say Say, New Rules, Bad Guy and Queen King Concert. Pasukan pancaraga diketuai oleh Drum Major Muhammad Mustaqim dan Low Brass Section Leader Derek Tan. Pancaraga Penang Free School yang ditubuhkan pada tahun 1920 dan bakal menyambut ulang tahun yang ke-100 pada tahun hadapan ini telah mencapai banyak pencapaian yang bertaraf kebangsaan dan juga antara bangsa. Antaranya ialah juara Malaysian National Band Competition 2019 dan meraih naik juara bagi Malaysia World Band Competition 2019 dalam kategori Drumline. Baru-baru ini, mereka telah dinobatkan sebagai naib Johan dalam pertandingan kawal kaki sepanjang Hari Kemerdekaan Malaysia yang ke-62 di Batuan Pulau Pinang. Tanpa melengahkan masa lagi, marilah berehat dan menikmati persembahan mereka. Thank you.
saya.